Dia apa? 100 aja. Yang 35 biasa. Ya. Iya Bu, 100. Kantong boleh, dua kantong boleh. Nah, ibu. Satu aja kayak ya. Iya, boleh. Penting 100. Oke, Bang, sekilo. Iya. Kol bang, ya? 2 kilo kol, berapa kilo kol? Kol, 2 kilo. Berapa duit? Berapa bang? 15. 15 bang. Sama itu apa? Daun bawang goceng. Daun bawang goceng. Iya, jadi 20 ya. Ya.
Lai ganteng, timun. Timun ya, timun ya. Bos. Timun. Okay.